projek masak-masak Sarah dekat kampung. Tok Wan beli tiram besar-besar, fresh dari laut. So, kami plan buat bakar-bakar style Thai. First sekali, kita bersihkan tiram sebab berteritip dan berlumut. Cuci ni Papa Sarah lah yang buat. Gosok guna berus dawai macam ni. Senang. Tengok tu, besar-besar tiram ni. Sebelum bakar, kita kopek siap-siap dahulu sebelah macam ni. Inilah hasil selepas dah kopek semua. Macam inilah rupa isi tiram. Sambil tu, kita siapkan Thai dipping sauce kita. Resepi boleh tengok description. Tukang masak boleh test dulu sebelum yang lain sampai. Pandai ke alasan tukang masak? Tengok, masih boiling lepas angkat pun. Okey, tetamu dah sampai. Sila bakar sendiri ya. Self-service. Style kami, letak sos atas tiram tu, kemudian bakarlah. Siap masak, boleh makan. Makan panas-panas, sedap. Syok tengok, dah angkat pun masih boiling. Rasa tak cukup, boleh tambah sos padu ni. Sedia untuk masuk mulut. Sedap, boleh cuba tau. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Cik QQ. Thanks for watching.